بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد Yang dihormati pihak Global Ehsan selaku penganjur Majlis Ilmu yang di uh, yang diraikan semua para pencinta ilmu di alam maya yang bersama pada malam ini dan pada setiap waktu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini Jumaat 20 September 2024 bersamaan dengan 16 16 uh, Rabiul Awal 1446 yang kita tengok rata-rata orang hari ini bercakap tentang cinta Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang kita katakan tak ada manusia di atas dunia ni yang beriman kecuali semuanya mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tak cinta Nabi ataupun yang khianat pada Nabi itu sama ada dia tu memang kape tulen ataupun popok munafikin yang hanya menerima Islam secara tempelan tapi tidak menerima Islam secara syumul, secara keseluruhan. Kita kata ini kumpulan yang cukup berbahaya sebab apa mereka berlindung di atas sebalik nama Islam tapi hakikat sebenarnya bukan Islam. Maka para jemaah sekalian, apa yang kita belajar ini iaitu tentang rukun iman. Apa yang kita belajar ini adalah merupakan rukun iman. Rukun tak mana apa rukun? Kalau kita kata rukun ialah merupakan tonggak dalam keimanan. Tidak akan beriman seorang itu kecuali apabila dia betul-betul memahami apa yang telah diwajibkan oleh Allah azza wajalla kepada kita untuk memahaminya dia mesti mengimaninya secara secara total, secara penuh tak boleh separuh-separuh je seperti mana yang dibuat oleh puak-puak munafikin, ambil sebahagian tak ambil sebahagian ataupun sebagaimana adat yang dibuat oleh puak-puak ahlul kitab di zaman dulu kita kata itulah satu benda yang cukup berbahaya yang melanda sebahagian daripada anak-anak uh, orang Islam di zaman kita hari ini kita kata bahayanya apabila Islam itu di dikenali secara tempelan ataupun dikenali dengan sebahagiannya dan sebahagian agama Islam lain diabaikan ataupun kecuaian yang sangat sangat ketara sangat melampau kita kata itu bukan daripada laisa minal Islam jadi para jemaah sekalian alhamdulillah Uh, tajuk kita malam ni buku seperti yang ada di tangan tuan-tuan buku rukun iman ni ada di tangan tuan-tuan uh, kita sudah masih lagi berada dalam rukun yang pertama al iman billah beriman kepada Allah azza wajalla rukun pertama beriman kepada Allah azza wajalla. Dan kita akan teruskan pengerti, uh, pelajaran kita dalam muka surat 29. Nah, tengok muka surat 29 di bawah tajuk Mafum Al-Ibadah. Mafum Al-Ibadah ataupun disebut dengan nama pengertian ibadat. Kita hari ini kalau kita kata ibadat. Ibadat tu apa? Ha, nah, Agak-agaknya kalau orang tanya kita lah. Tuan-tuan dan puan-puan para pencipta ilmu sekalian kalau orang tanya, apa itu ibadat? Agak-agak kita nak jawab apa? yakin saya saya rasalah ramai yang jawab sebagaimana yang dijawab oleh ramai di kalangan manusia hari ini iaitu ibadat itu solat puasa zakat haji baca Quran sedekah kita kata betul memang itu ibadat tetapi bila kita nak pasang dengan adik dengan ayat surah Az-Zariyat tulis nama surah ni surah Az-Zariyat ayat 56 Allah SWT telah sebut dalam al-Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun aku tidak jadikan jin dan manusia itu kecuali supaya mengabdikan diri kepadaku ha, aku tak jadikan jin dan manusia kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepada aku, maka pada waktu itu kita kena uh, luaskan skop makna ibadat itu sebagaimana yang dikendaki oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi, karena itu, para ulama Islam telah pun mendefinisikan ibadat dengan beberapa pengertian yang menarik untuk kita bincangkan. Nah, jadi, para jemaah, para pelajar, kita tengok dalam kitab kita ni muka surat 29. Muka surat 29 dia panggil mafhum al-ibadah. Mafhum al-ibadah maknanya memahami makna ibadat. ah ha, jadi kita nak tahu. Orang kata ibadat ni solat. Orang kata ibadat ni puasa. Kita kata betul. Tapi definisi yang lebih luas, definisi yang lebih menyeluruh, komprehensif, yang sesuai dengan kehendak Allah Azza Zawajalah tentang makna ibadat itu yang kita nak belajar dalam siri ini kita kata insya Allah tengok kitab ibadat ialah satu nama ibadat ialah satu nama yang meliputi semua perkara yang disukai oleh Allah jadi semua perkara perkara ini termasuklah perbuatan perkataan Uh, apa ni tingkah laku kita ni itu dia panggil perkara. Ha perkara maksudnya apa? Perbuatan, perkataan dan tingkah laku. Maka itu nama dia nama dia perkara yang disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi kita kena tahulah. Ha ini apa yang kita nak tahu hari ni apa yang Tuhan apa yang Tuhan suka, apa yang Tuhan tak suka maka ibadat itu ialah satu nama yang meliputi perkara yang disukai oleh Allah serta diredai olehnya. Ha. Mana perbuatan ini Allah suka? Itu ibadat. Perbuatan ini Allah reda ibadat. Nah, cuma anak nak bagi awal, bagi tahu awal kepada para pencinta ilmu sekalian, ibadat itu ada dua. Satu dia panggil ibadat secara umum. Yang Ini kita nak bincang ni. Dia panggil al-ibadat tu al 'amah ataupun al 'ubudiyyah Lillahi azza wa jalla merendah diri mengabdikan diri semata-mata kepada Allah maka nama dia ibadat ada pun solat puasa zakat haji itu ibadat khas mana kita nak buat tu dia kena ada syarak nak solat kena ada ada wudu mengadap ke arah kiblat tutup aurat nak puasa itu dia panggil ibadat khas kita jangan jangan kata oi peliklah Pelik ustaz ni. Nah, pelik anah ni. Ibadat pula dah. Makan nasi pun ibadat juga. Ha, sudah. Macam mana kita nak faham sekarang? Ha, ini, cuba. Jadi ya, insyaAllah dalam daurah kita pada kali ini, kita tak pergi panjang. Kita pergi pengertian ibadat. Dan juga apa ni syarat kabul ibadah itu. Itu penting dalam hidup kita ni. Maka dari sudut apa? Perkara yang disukai oleh Allah Ta'ala dari sudut aqidah kita dah daripada awal kitab lagi saya sudah huraikan apa makna akidah. Akidah tu maknanya pegangan. Simpulan yang tersemat dalam hati seorang hamba Allah. Itu makna akidah makna simpul. Akadah maknanya simpul. Simpul mati kata orang. Ha, itu akidah. Ataupun i'tiqad. Akidah ini pegangan atau Sama samalah tu. Ha. Ataupun dia sebut dengan nama tauhid, amana tauhid maknanya kita esakan Allah taala semata-mata daripada sebarang bentuk syirik, sebarang bentuk perkara yang apa ni mempersekutukan Allah azza wa jalla maka itu dikira salah dari sudut perundangan. Jangan ada? Dari sudut amalan hati. Apa dia amalan hati? Dalam huraian di bawah nanti ada nanti insya-Allah seperti cinta, sayang, kasih, mahabbah al apa ni pergantungan hati itu semua itu amalan hati. Jadi ya, kalau kita sekarang ni amalan hati kita bergantung dengan siapa? Ha. Jadi sebagai itulah aina selalu ulang kata-kata ulama imanuka awwalu ma nataqat bihi lisanu. Imanuka pergantungan hati iman kamu itu ialah perkara yang pertama yang awal sekali yang kamu sebut apabila berlaku musibah. Kita ni bila berlaku apa musibah kita mula dengan Allah Akbar. Subhanallah, La haula wa la quwata illa billah. Ha, itu dia panggil. Menunjukkan bahawa kita bergantung dengan siapa? Bergantung dengan Allah Azza wa Jalla. Itu yang kita mahu. Itu yang kita nak. Ah, ha, jadi kalau tidak, maknanya kita tak gantung dengan Allah Azza wa Jalla. Kita gantung dengan makhluk lain. Macam geng-geng yang ada panggil Ya Hussein. Apa-apa ha, Hussein. Ha, dan juga amalan anggota. Amalan anggota ni, apa yang kita buat dengan anggota kita? berjalan sana sini, makan minum, apa saja yang kita buat itu dipanggil amalan dengan anggota. Dan uh, semua amalan at-taqarrub ila Allah mendekatkan diri kepada Allah Taala daripada perbuatan-perbuatan yang wajib dilakukan dan perbuatan-perbuatan yang wajib ditinggalkan. Perbuatannya wajib dilakukan dan perbuatan yang wajib ditinggalkan. Ha, maka ini termasuk dalam apa? Termasuk dalam perkara yang dikredai oleh Allah Azza wa Jalla yang kita kena cari keredaan Allah tak boleh suka-suka ikut aku nak buat apa, apa lah kita ada Allah kita ada Rasul kita ada undang-undang kita ada syariat baiklah termasuk di bawah nama ibadat iaitulah semua perkara yang telah disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam kitabnya Al-Quran atau melalui sunnah rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ianya merupakan beberapa jenis ibadat. Sebahagian daripadanya ialah ibadat yang bergantung dengan hati. ibadat yang bergantung dengan hati seperti rukun iman yang enam. Rukun iman yang enam ni kita semua tu perkara gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang beriman dengan perkara gaib. Apa dia perkara gaib? Rukun iman wa yuqimuna salah rukun Islam wa yu'tuna zakar rukun Islam ha, ini, ini semua apa ni uh, apa ni menunaikan haji Islam ha, ini, maknanya pergantungan hati itu duduk di iman rukun iman al khauf rasa takut takut kita kepada Allah kalau orang tanya mai kita nak pergi buat maksiat no leh kenapa aku takut Allah Taala tengok Nanti kita tengah nak buat maksiat mati ketika itu. Bila nak taubat, Ha, nah, itu dia panggil nurul iman masih cerah dalam hati. Raja yang ini mengharapkan pahala keampunan keredan Allah Azza wa Jalla. Tawakal. Tawakal kepada Allah. Ragbah. Ragbah, ragbah ni maknanya sangat gemar. Sangat suka. Sangat nak kepada keampunan kasih sayang Allah Ta'ala. Pahala yang Tuhan janjikan rahbah mana takut gerun dan lain-lain ada -lain jenis ibadat ini semua termasuk dalam amalan-amalan a'malul qulub dan juga amalan zahir yang perlu kita ikhlaskan hanya kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana ibadat zahir juga penting seperti solat, zakat, puasa dan haji, sedekah dan lain-lain kita kata itu kewajipan yang perlu ada pada setiap kita insya-Allah. Baik para jemaah sekalian. Ibadat ni tulis itu. Syarat qabulul ibadah. Syarat ibadah kita nak diterima oleh Allah Taala melalui dua landasan. Ha, dua landasan. Yang pertama al-ikhlas. Landasan yang pertama al-ikhlas. Apa makna ikhlas? Bila kita buat satu-satu perkara Mesti. Ha, mesti apa dia mesti? Mesti berlandaskan kepada kehendak Allah Ta'ala. Mesti kita kena buat kerana kerana Allah semata-mata jangan dia buat kerana orang lain. Jangan dia buat kerana kerana orang itu, kerana orang ini. Ha, sebab itulah kita dah bincang dalam siri lepas. Siri itu ada tiga kategori. Siri ada berapa jenis? Ada tiga kategori siri. Di antara siri yang berbahaya, yang melanda kita, yang boleh melanda kita sekarang ni para jemaah sekalian iaitu syirkun asghar ataupun syirkun khafi syirik khafi seperti riya ibadat kita ibadat kuat tapi tidak ikhlas kita kata ini berbahayanya dalam ibadat kita sebab bila kita tak ikhlas pahala akan hilang pahala akan hilang begitu saja kita mengatakan sabarlah para jemaah biarlah kita tak tak glamor amalan yang kita buat orang tak puji pun tak apa yang penting kita ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla. Nah jadi syarat yang pertama ikhlas. Yang kedua syarat yang kedua dipanggil mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam iaitulah ikut apa yang dilakukan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kalau kita buat ikhlas tapi amalan kita tak ikut nabi tak jadi juga. Nah, ha so saya ikhlas Ikhlas lah. Tapi amalan tak ikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kita kata amalan itu tidak men, tidak menjadi leis. Kenapa tak jadi? Sebab tak ikut apa yang diajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita kata ini berbahaya. Ini berbahaya. Baiklah. Dua syarat ingat. Nanti kita akan tanya balik lepas pada ini. Apakah syarat Qabulul Amal? Apakah syarat satu-satu amalan itu nak menjadi amal soleh? Jawabnya dua. Satu ikhlas. Yang kedua mutaba'ah. Boleh kata? Ikhlas dan mutabah. Maknanya kita buat secara ikhlas. Yang kedua kita ikut apa yang diajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka itu nama dia mutabatun Nabi. Ikut yang dibuat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Barulah betul-betul ...kita punya amalan itu diterima... ...Allahu Akbar... ...Allahumma ja'alna minal mukhlisin... ...ya Allah jadikan kami ini dari kalangan orang yang ikhlas... ...Allahumma tahir kulubana minal nifak... ...ya Allah bersihkan hati kami daripada sifat munafik... ...wa minal riak... ...daripada sifat ria ...dan lain-lain sifat yang keji... ...yang menghilangkan pahala ibadat. Baik. Kita itu dua perkara... ...dua poin. Sekarang kita masuk pada huraian. Yang pertama mengikhlaskan ibadat, mengikhlaskan ibadat kepada Allah Azza Wajalla dan tidak melakukan syirik terhadapnya. Nah, jadi syirik itu kita dah bincang dalam syirik lepas. Syirik kita sudah bincang dalam syirik lepas. Syirkun asgar, syirkun akbar. Nah, syirik besar itu bukan lagi gugur pahala. Itu langsung tak ada. Tak ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Dan pelakunya akan dihumban ke dalam raka kekadalannya. Itu dipanggil syirkun akbar. Yang kedua syirikun asgar ini menggugurkan pahala ibadat yang kita buat tapi tidak menghilangkan semua pahala. Ha, cuma orang ini tahta masyiatilah duduk di bawah kendak Allah Azza wa Jalla. Kalau Tuhan nama maaf, maaf. Kalau Tuhan tak maaf, hilanglah dia punya pahala. billah. kita minta berlindung Allah Ta'ala min ghadabilah daripada kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Baik, para jemaah sekalian. Sekarang kita pergi mencari uh, maaf mungkin. Sekarang kita pergi kepada mana? Kita pergi ke uh, dalil. Ah, dalil ni. Ini pentingnya, dia panggil fiqhud dalil. Pentingnya bila kita belajar ni, kita kena tahu dalil. Apa dalil yang kita nak dengar, apa dalil yang kita nak belajar, itu sangat penting dalam dalam ilmu yang kita belajar. Maka, uh, bila kita kata ibadat kepada Allah Subhanahu SWT, tidak melakukan syirik terhadap, inilah makna syahadah. Pengakuan, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah, dipuja dan dipuji selain dari Allah Azawajalah. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. ala lillahi d-dinul khalis, wal-ladhina min dunihi awliya ma na'buduhum illa, illa liqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkum bainahum fi ma hum fihi yahtalifun inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar ingatlah bagi Allah agama yang murni bersih dari segala rupa syirik kalau ada rupa-rupa syirik itu bukan dari Allah azza wajalla jangan duduk Jangan duduk perasan kita. Ha. Dan orang-orang yang mengambil selain daripada Allah untuk menjadi pelindung dan penolong sambil berkata, ni puak kapir ni, hujah puak kapir dia kata, kami tidak menyembah atau memujanya, melainkan supaya mereka mendampingkan kami kepada Allah. Jadi, dia punya perantara pekong-pekong dia tu sebagai perantara dia dengan Allah Azza wa Jalla. Ha. Jadi, dia caya juga ada Tuhan. Pekong dia tu orang panggil orang tengah je. Ha, perantara dia panggil. Dengan sehampir-hampirnya, sesungguhnya Allah akan menghukum di antara mereka dengan orang-orang yang tidak melakukan syirik tentang apa yang mereka berselisihan padanya. Sesungguhnya Allah tidak memberi hidayah petunjuk kepada orang-orang yang tetap berdusta mengatakan yang bukan-bukan lagi sentiasa kufur dengan melakukan syirik wal iaz surah az-zumar ayat 3 jadi ayat ini menunjukkan bahawa ala lillahi khalis kita kena mesti wajib kita kena ikhlaskan agama kita ni semata-mata kan Allah jangan duduk campur dengan benda-benda lain sebab bila kita campur bermakna kita buat satu perkara yang cukup berbahaya ya di para jemaah sekalian baik dalil yang kedua وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءً Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadat kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus. Jadi dua ayat ini para jemaah sekalian cukuplah untuk menjadi dalil ikhlas dalam amalan kita, dalam gerak kerja kita, ikhlaskan semata-mata kerana Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana Allah Ta'ala Nabi sebut dalam hadis yang sahih, yang diruayat oleh Sayyidina Umar, innamal a'malu bin niyat. Semua amalan kita dengan niat, kita buat apa ni, kita beramal ni untuk apa? Ha, buat apa kita buat amal? Jadi kalau kita salah, salah kira, bermakna tuan-tuan kita akan duduk dalam suasana yang begitu gawat, yang cukup menakutkan kita naudzubillahi minal khuzlan kita minta pelindung Allah Taala daripada Allah biarkan kita tidak mendapat pertolongan dan sebagainya baiklah syarat yang kedua dia panggil syarat yang kedua nak terima ibadat ataupun syarat qabulul amal syarat yang kedua mengikut ajaran mengikut ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melakukannya sebagaimana yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa membuat sebarang penambahan atau pengurangan. Dua-dua tak ada. La ziyadatu wala naqs. Tak ada ekstra tak ada juga pengurangan. Kalau Nabi buat kita buat. sebab itulah Allah Taala perintahkan kepada kita dalam ayat yang akan datang ini, kita kena buat setakat mana yang kita mampu semampu mungkin. Semampu mungkin. Maka uh, maka inilah makna syahadah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, makna kita syahadah asyhadu anna muhammadar rasulullah artinya tidak aku bersaksi bahawa tidak ada bahawa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ialah pesuruh Allah, maknanya utusan Allah azza wajalla. Tak ada mana utusan. Kita kata dia utusan tapi kita kata tak ada benda. Hak dia ajar tu sama dengan orang lain ajar. Kita kata list Ha, jangan kita buat jadi macam golongan anti-hadis. Dia kata Nabi itu manusia juga. Kalau manusia macam kita. No. Dia manusia itu manusia lah tuan-tuan. Tapi bukan manusia biasa. Seperti kita. Yang apa ni. Tak ada wahyu. Tak ada panduan dari Allah Azza wa Jalla. Kita kata lah. Dia manusia tak? Naam. Manusia. Kita akui waktu. tu. Tapi manusia bukan manusia biasa. Ha, manusia. Qul innama dalam surah apa ni yang kita duk baca pagi Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahum wahid. Faman kana jarjul liqa'a rabbih falyamal ya 'amalan salihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ah, ni suka kita tak bila masa sampai ajak ni tamak dah kita uh, apa ni surah yang kahfi. Ini yani, Qul innama ana basyarum nama aku manusia. Tapi yuha ilayya kau menerima wahyu dari Allah Azza wa Jalla Mana manusia dari sudut kehidupan biasa Makan, minum, uh, tidur, bangun Ada isteri, ada anak, ada cucu nah, Tapi bukan manusia biasa Seperti manusia lain yang tak ada wahyu Tak ada panduan dari Allah Azza wa Jalla Kita kata Baik Maka bila kita mengaku kita beriman Ikut Nabi SAW Allah Ta'ala uji kita Tengok dalam surah Ali Imran <tune> dalam surah Ali Imran ayat 31 ayat ini batu uji batu batu ujian Qul <tune> in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum Qul <tune> <tune> in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatmu kepada pengikutmu. Kepada orang-orang yang mengaku mereka sebagai umatmu. Kita ini kita mengaku umat Nabi SAW. Mengaku tak mengaku, semua kita mengaku Alhamdulillah. Kalau tak mengaku, dia tak mari sini. Dia, dia duduk tempat lain tak? Dia pakai baju kuning ke pakai baju apa ikutlah. Yang penting dia tak duduk sini. Ha. Kalau betul-betul kamu mengaku. Ha? Sayang kepada Allah Azza Wajalla, Fattabi'u ni. Ini fattabi'u ni mungkin ikut aku kita sekarang ni mengaku ahlus sunnah. Oh saya ni ahlus sunnah. Tapi amalan kita ikut sunnah tak? Ha, nah, tanya dulu. Amalan awak buat tu ikut sunnah ke tidak? Oh ikut sunnah lah. Alhamdulillah betul lah ahlus sunnah. Kalau kata ahlus sunnah tapi amalan tak ikut sunnah. Macam mana nak jadi ahli sunnah? Eh, itu, itu dia panggil itu pengakuan palsu yang tidak betul. Nah, maka Allah kata fattabi'uni ikut aku. Jadi sekarang ni kita cinta ke nabi ni musim sekarang ni orang sibuk dengan musim cinta nabi sallallahu alaihi wasallam tapi adakah cinta kita hakiki adakah cinta kita betul-betul ikut apa yang diperintahkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam apakah cinta kita betul-betul mengikut apa yang diajar oleh nabi ataupun cinta kita pelik-pelik tak pernah dibuat oleh Abu Bakar tak pernah dibuat oleh Umar tak pernah dibuat oleh Ali menantu nabi Osman dan Ali menantu nabi tak pernah buat Nah ya, perarakan yang pelik-pelik macam-macam dia punya itu. Kerana cinta Nabi, takkanlah kita nak kata sahabat tak cinta. Ajaib wallah Nah, maka, itu batu ujian. Bila kita kata, bila kita ikut Nabi, apa kita dapat? Yuhbibkumullah. Allah Ta'ala sayang kepada kamu. Wa yaghfir lakum zunubakum dan Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa kamu. Itu besar janji Allah Ta'ala kepada kita. Wahai para jemaah sekalian. Alhamdulillah. Nah, baik. Ayat yang kedua dalam ayat ini, ayat uh, dia panggil ayat beriman kepada Rasul ni sallallahu alaihi wasallam, ayat suratul hasyri ayat 7, suratul hasyri ayat 7. Wa ma atakumur rasul fa wa ma nahakum anhu fantahu. Dan semua perkara yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kamu maka terimalah. Nabi kita aja yang wajib, yang sunat, semua kita terima, kita amalkan. Yang Nabi kita larang, yang haram, yang makruh kita tinggalkan. <tuh> apa ni, yang haram tu wajib tinggal. Yang makruh usah untuk juga tinggalkan juga. Ha. kum anhu fantahu dan segala apa yang dilarang oleh Nabi saw maka kamu tinggalkan berhentilah jangan duk lawan. Ini ayat ini Allah swt bagi tahu kalau ada di kalangan makhluk Allah Ta'ala ni yang mendakwa dia ikut Quran, tak ikut sunnah, jawab dia, ini perintah Allah Ta'ala dari Quran supaya ikut Nabi SAW. Macam mana kamu boleh dakwa? Ikut ikut, ikut Quran. Sedangkan Quran yang perintahkan kepada kamu supaya ikut Nabi SAW. Tiba-tiba kita kata kita ikut Quran, tapi Quran suruh tak buat. Ha. Ini satu kebincangan yang cukup berbahaya yang melanda sebahagian daripada anak-anak orang Islam di zaman kita ini. Wal'iyazubillah kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala daripada Allah Ta'ala biarkan kita terumbang ambing tanpa bantuan, tanpa bimbingan, tanpa uh, apa saja yang di, uh, di, yang diarahkan oleh Allah Azza wa Jaya. Maka para jemaah sekalian, ayat yang ketiga, ini Allah merupakan ayat ujian lagi besar. Surah An-Nisa ayat 65. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta Kimu ka fi ma shajara la yajidu fi anfusihim harajan fi anfusihim harajan mimma qadayta Maka demi Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka siapa dia mereka orang yang mendakwa beriman itu tidak dikira benar-benar beriman sehingga mereka berhakimkan engkau dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Maknanya, kalau kita nak tahu ini betul tak betul, ini halal ke haram, maka kita kena pergi kepada apa yang diputuskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang Nabi kata halal itu betul, apa yang Nabi kita larang itu tak boleh buat. Tapi kalau kata, ini hak Nabi ni. Hai, Nabi pun zaman dia tu naik untar. Zaman kita hari ni naik kereta Zaman kita hari ni naik jet zaman kita... ah jadi itu nampak tidak betul-betul solid iman ya menerima apa yang dibawa oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ah itu syarat yang pertama tanda tuan-tuan syarat yang pertama mereka menerima apa yang diputuskan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam syarat yang kedua ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت. Alah tak nombor. Setiap pelajar ni kalau ada yang ada buku kena ada pensel. Ha saya ni walaupun dah tua pakai pensel tak pakai pen sebab pensel kalau kita tulis boleh padam kalau, kalau salah kan. Jadi kena ingat. Syarat yang kedua kemudian mereka tidak pula berasa di hati mereka suatu keberatan daripada apa yang telah engkau putuskan, hak nabi kata tu dia terima akur tenang hidup. Syarat yang ketiga taslima, Dan mereka menerima keputusan itu dengan sepenuhnya. Maknanya tiga syarat ni mesti kena ada para jemaah sekalian. Syarat yang pertama apa dia? Syarat yang pertama apa dia? Syarat yang pertama iaitu um, menerima hukuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita terima. Kata Nabi kata apa kita kena terima. Itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, tidak adalah hati kita rasa berat. Rasa berat macam mana? Berat nak menerima apa yang diputuskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai undang-undang Islam ni pelik we. No, tak jadi ni. Apa lagu ni? Jadi kita kata itu, dia itu di antara orang yang tak betul-betul solid menerima. Syarat yang ketiga wayusallimu taslima akur menyerah diri tunduk sepenuhnya kepada undang-undang yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam barulah orang ni baik. Macam kita hari ni, Batutul Hana bagi analogi mudah kepada muslimin dan muslimat. Dalam isu ni kita kata tuan-tuan dan puan-puan, nah kita jangan jadikan undang-undang Islam ini seperti undang-undang yang dibuat oleh uh, penggubal undang-undang jalan raya Undang-undang jalan raya kita lari uh, uh, Lari lebih di tempat hak laju terhad Contohnya tak? Ai Kena saman berapa ratus ringgit? Tiga ratus Tuan-tuan bayar ke tak bayar? Bayar Kalau tak bayar kan kereta tak bergerak Tak boleh nak sambur rotek lah macam-macam Tapi lepas bayar tu rasa gembira ke tidak? Tak gembira Sebab apa tak gembira? Sebab kita rasa terbeban, kita rasa kita di diunayai, kita rasa macam-macam kan. Nah, tapi kalau kita bayar zakat, bila tuan-tuan dah bayar zakat, rasa macam mana? Nah, ini satu analogi yang mudah kita nak tahu. Wa yusallimu taslima ataupun kita wa yusallimu tapi bidun taslim. Bila kita bayar zakat, kita menjiwai, kita merasai bahawa zakat yang kita bayar itu tanggungjawab. Dia panggil tanggungjawab sosial. Tanggungjawab kita kepada orang miskin. Tanggungjawab agama yang Allah Ta'ala perintahkan supaya kita kita apa? Supaya kita sedekah kepada orang yang pakai miskin. Maka kita rasa gembira. Sebab kita tunai tanggungjawab. Ah ha, ini itu dipanggil. Yang kita nak dalam undang-undang Islam ni. Wa yusallimu taslima. Kita akur. Kita tunduk patuh kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla barulah tuan-tuan dan puan-puan kita menjadi manusia yang baik manusia yang betul-betul uh, akur terima beriman kepada Allah dan juga menerima apa yang telah dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah. Uh, kita pergi kepada tajuk lain pula. Tajuk tentang al-ubudiyah. Apa makna al-ubudiyah? dia ni mana perhambaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Bukan menghambakan orang seperti yang dihambakan oleh puak-puak kapir terhadap hamba abdi dia tu. No. Kita memperhambakan diri kepada Allah Azza wa Jalla yang sempurna tidak akan terlaksana kecuali dengan perkara yang berikut. Awak ibadat? Ibadat. Kenapa ibadat? Takut neraka. Begitu ya maknanya. Bukan kata kerana sayang kepada Allah, kerana cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam semata-mata kerana takut neraka ataupun takut orang perli kita, orang ejek kita, orang kata kepada kita, maka para jemaah sekalian di sinilah pentingnya kita kena belajar perkara yang berikut ini insya-Allah. Syarat dipanggil sempurna al-ubudiyah yang pertama tulis yang pertama uh, mahabbah. Ha, kita kena ada sifat mahabbah atau cintakan Allah dengan sepenuhnya. Kenapa musolat? Aku sayang kepada Allah. Nak suruh Allah salah sayang kepada aku. Ha. Iaitu dengan menduhulukan mahabbah atau cinta kepada Allah mengatasi cinta kepada semua orang lain. Sebab itulah kata orang siapa dia cinta kepada makhluk dia akan hidup dengan mengampu. Nak suruh nak suruh kawan tu sayang dengan dia. Tapi siapa dia cinta kepada Allah maka dia akan mengabdikan diri sebaik mungkin kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Taala sayang kepada kita. Itu syarat yang pertama ada mahabbah. Mana setiap ibadat yang kita buat ni pada jemaah, kita kena rasa menjiwai bahawa kita buat betul-betul kerana Allah Azza wa Jalla bukan buat kerana, kerana kerana dipaksa kerana lah, kerana Allah. Syarat yang kedua, syarat yang kedua tunduk patuh dan menghina diri kepada Allah Azza wa Jalla iaitu dengan melaksanakan semua tuntutan dan menjauhkan diri daripada semua larangan Allah Azza wa Jalla barulah kita kata orang ni orang berabdikan diri. Jadi kalau kita solat solat juga. Tapi maksiat buat juga. Lah. Itu tidak sempurna dia panggil. Dia panggil on off. Pagi duduk masjid, malam duduk tepah. Duduk di bar ataupun duduk di disko, apa benda macam ni awak. Ha, nah, ini bahaya Al-Ubudiyah ialah yang menghimpunkan rasa mahabbah. Serta penuh kehinaan dan kepatuhan. Ha, nah, ini kita duduk situ. Rasa mahabbah sayang kita kepada Allah. Undang-undang Allah Ta'ala kita rasa suka. Ha, nah, baru betul. Raja mengharapkan pahala. Khawuh takut pada seksaan. Maka dengan itu terlaksanalah ubudiyah seorang hamba terhadap Tuhan penciptanya. InsyaAllah dengan melaksanakan umbudiyah kepada Allah dengan sepenuhnya akan membawa seorang hamba mencapai tahap mahabbah cinta kasih Allah kasih kepada Allah dan keredaannya sesungguhnya Allah kasih kepada hamba-Nya yang menghampirkan diri kepadanya dengan melakukan semua suruhan yang diperdukan ke atasnya dan juga dengan tambahan kepada amalan amal sunat yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tak buat. Ha. Allahu Akbar. Apabila seorang hamba memperbanyakkan amalan sunat. Ha, kita nak tahu ni. Amalan sunat. Bertambah hampilah ia kepada Allah Ta'ala. Dan terangkatlah darjahnya di sisi Allah. Dan semua itu adalah sebahagian daripada sebab yang akan memasukkannya ke dalam syurga. Dengan limpah kurnia serta rahmat dari Allah Azza wa Jalla. Ingat malik kita ni. Permana ta Allah Ta'ala. Udu rabbakum tadarru'an wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin Berdoalah kepada Tuhan kamu dengan merendahkan diri dan dengan suara perlahan perlahan sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang melampaui batas. Nah, jadi kita dengan Allah Taala ni tak usah duduk melau bertempik tak ada. Cukup dengan kita merayu pada Allah Taala bermunajat kepada Allah Taala sebagaimana Nabi sallallahu pernah berjalan dengan para sahabat kemudian mereka uh, mereka menguatkan suara bertakbir Nabi kata irba'u ala anfusikum kesialah pada kamu tak usah bertepik lah... melau-lau tak perlu kamu kamu bukan panggil Tuhan yang tak dengar kamu bukan panggil Tuhan yang tak ada kamu panggil Tuhan yang dekat dengan kamu. Jadi tak perlu kita bertempik, melaung, cukup dengan apa yang kita doakan kepada Allah Azza wa Jalla. Kita patutlah dalam doa kita hari ini, tak perlu melau-lau. Imam-imam di masjid, Masya Allah, dengan mic pilot duduk kat mulut ni, tempat-tempat lepas solat, orang nak zikir pun terganggu. Orang yang ada solat yang masuk pun terganggu. Jiran-jiran sebelah rumah yang tak mari masjid, orang tua, orang tu nak solat pun terganggu. Kita kata imam berhati-hati jangan sampai kita menyalahi apa yang disyariatkan diajar oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah. Kita pindah ke tajuk yang ketiga dalam siri ini insya-Allah. Dalil-dalil serta tanda keesaan Allah Azza wa Jalla. Dalil serta tanda keesaan Allah Azza wa Jalla ada beberapa dalil yang kita tengok di sini? Insya-Allah mudah-mudahan sempatnya masa yang kita ada ni biiznillah Azza wa Jalla hmm, ada tiga dalil ha, kita bincang bismillah ya zawajalan Sesungguhnya, dalil atau tanda keesaan Allah Ta'ala sangat banyak. Oh, dalil Tuhan ada ni banyak. Sesiapa yang memhatikannya serta merenunginya, maka akan teguh ilmunya serta bertambah keyakinannya terhadap ke se, keesaan Allah Taala dalam mentadbir serta wahdaniyah keesaan Allah uh, Allah dalam perbuatannya nama-namanya sifat-sifatnya dan uluhiyah ketuhanannya. Jadi nah, kita kena ingatlah. Maknanya kita nak ni Allah Taala ni rububiyah maknanya ketuhanan. Uluhiyah ketuhanan itu beza di antara dua. Kemudian kita kenal Allah Ta'ala melalui peramat perbuatan makhluk-makhluk yang muncul. Yang ada depan kita ni kita boleh kenal mereka sebagai tanda bukti adanya Allah Azza wa Jalla. Satu. Dan nama-nama Allah Ta'ala yang indah dia panggil Al-Asma'ul Husna boleh kita hayati. Serta sifat-sifat Allah Ta'ala yang Al-Ula yang maha tinggi juga boleh kita hayati. Dan ini ni. Baiklah para jemaah sekalian kita cuba pergi kepada dalil yang ada ni secara ringkas-ringkas biiznillah azza wa antara dalil dan tanda-tanda kewujudan Allah itu adalah seperti berikut yang pertama hebatnya kejadian alam semesta ini halus seni ciptaannya ha jadi kalau kita tengok oi matahari dengan bulan tak pernah accident kita atas dunia ni buat rel kereta api accident boleh accident sama-sama kereta api pun accident Nah, ha. Nah. walah jaga kuat. Nah. Uh, sistem perjalanan yang pel pelbagai jenis makhluk terdapat dalam dalam alam ini. Alam atas bumi pun banyak. Dalam bumi pun banyak. Lebih teruk lagi kalau kita turun ke dalam laut. Dia panggil snorkeling. Oh. Anak pernah dah juga dah pakar dia punya ni. Cermi tu kita menyelak tengok. Ui, Masya Allah, dunia lain di bawah tu. Ha. Dengan batu karangnya, dengan ikan comel-comelnya. Kita kata, Masya Allah, Tabarakallah, Allah Ta'ala ni. Ya, itu orang naik atas angkasa ni pula, tengok macam-macam pula tu. Eh, macam-macam. Sistem perjalanan yang teratur, sesiapa yang memerhatikannya serta berfikir tentang kejadiannya, akan berasa yakin dengan wahdaniyah, dengan keesaan Allah Azza wa Jalla. Maka mereka yang merhatikan kejadian langit dan bumi, matahari dan bulan, manusia dan hayawan, tumbuh-tumbuhan dan batu-batan akan mengetahui dengan penuh yakin bahawa semua makhluk itu memiliki pencipta yang sempurna pada namanya, sifat-sifatnya dan uluhiyah ketuhanannya. Semuanya tersebut menunjukkan bahawa Allah yang esa sajalah yang berhak disembah. Allahu Akbar. Beberapa dalil Secara rengkah-rengkahnya. Yang pertama, Allah Ta'ala sebut kepada kita dalam surah Al-Anbiya ayat 31 hingga 33. وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا سِجَاجًا سُبُلًا لَّعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَّحْفُوظًا وَهُمْ an آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون dan kami telah jadikan di bumi gunung ganang sebagai pasak supaya bumi itu tidak menggegar mereka dan kami tidak menggegarkan mereka dan kami jadikan padanya celah-celah bukit sebagai jalan-jalan lalu lalang supaya mereka mendapat petunjuk. Dan kami telah menjadikan langit sebagai bumbung yang terpelihara dan terkawal daripada runtuh dan jatuh. Sedang mereka yang kafir itu berpaling tidak memerhatikan tanda-tanda kekuasaan kami yang ada padanya. Dan dialah Tuhan yang telah menjadikan malam dan siang serta matahari dan bulan tiap-tiap satunya beredar di tempat edaran masing-masing. Surah Al-Anbiya ayat 31 dan 33 hingga 33. Tengok. Ini Allah Ta'ala contohkan. Tuan-tuan baca lah. Banyak lagi ayat lain. Cuma ini contoh. Contoh dalil. Ayat yang kedua. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ dan antara tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan dan kebijaksanaan Allah ialah kejadian langit dan bumi. Dan perbezaan bahasa kamu dan warna kulit kamu. Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi keterangan-keterangan bagi orang-orang yang berpengetahuan. Surah Ar-Rum ayat 22. Jadi yang tadi alam yang sini orang. Nah, orang pula macam-macam kita punya bahasa, kita punya eh Dekat-dekat ya kampung. Kami di Kelantan dengan Thailand. Langkah sungai. Ya, bukan langkah laut. Bukan oversea pun. Oh, over sungai. Tapi bahasa dia langsung kita tak faham. Sawadikap, sawadikap. Itu yang kita tahu. Apa benda. Ha. Kalau pergi di sebelah sana pula. Filipin, Filipin pula. Eh. Hey, Masya Allah. Tak usah cakap banyak lah bang. Pergi tempat orang asli ya. Dia punya bahasa kabilah-kabilah dia batik lah apa benda dia punya dia punya itu bahasa ada lain pula dah. Kita kata Masya Allah Tabarakallah. Ini semua bukti-bukti yang menunjukkan tanda keagungan dan kekuasaan Allah Azza wa Jalla kepada alam yang diciptakan ini. Baiklah. Tanda yang kedua bukti yang kedua ajaran syariat yang telah Allah uruskan utuskan melalui Rasul-Rasul dan dikuatkan pula ajaran sebut dengan tanda-tanda keterangan yang menunjukkan kepada wahdaniyah Keesaan Allah Azza Wajalla untuk disembah semua ajaran telah disyariatkan oleh Allah atas, ke atas makhluknya daripada hukum hakan menjadi dalil yang nyata bahawanya Ia tidak datang kecuali dari Allah Azza Wajalla eh, sebagai pencipta eh, daripada Rabb pencipta yang maha bijaksana lagi maha mengetahui perkara yang baik untuk makhluk ciptaannya. Jadi kita kena yakinlah. Alhamdulillah. Permanoh Allah Taala Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana bil qist. Demi sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami dengan membawa bukti-bukti dan mukjizat yang jelas nyata. Mukjizat tu banyaklah dalam buku ah, ini ni yang saya usahakan bulan Rabiul Awal ni nama dia Tahzibus Sirah. Dalam buku tu ada senarai 55 mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disenaraikan oleh Imam nawawi dalam kitab Tahzib. Ha, menarik. Tuan-tuan dah yang belum dapat kitab Tahzib ni boleh dapat. Ha, saya kata kitab Tahzib ni mampu milik, berani baca. Mampu milik, berani baca. Sebab apa kita kata begitu? Sebab harganya murah 15 ringgit je. Berani baca sebab muka surat dia 100. Kenapa tak berani baca? Oh, cinta Nabi, nak baca cinta Nabi pun payah. Tak, baca Nabi boleh pula. Kita kata tak. Haa, baiklah. Itu makjizat yang nyata, yang jelas. Dan kami telah menurunkan bersama-sama mereka kitab suci dan keterangan yang menjadi keadilan, raca keadilan supaya manusia dapat menegakkan keadilan surah Al-Hadid ayat 25 dan juga uh, ayat yang satu lagi. Firman Allah Taala, "Qul la in ijtama'atil wal jinnu 'ala an ya'tu bi misli hadzal Qur'an la ya'tu bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira." Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya sekiranya sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak mendatangkan sebanding dengan Quran. Apa jadi? Mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya walaupun mereka bantu-membantu sama sendiri, berkumpul di atas dunia ni para sastrawan-sastrawan yang begitu hebat, ahli-ahli pasapoh yang begitu bijak, cendikiawan yang begitu mahir, nak buat seperti Quran, no, tidak akan mampu. Tidak akan boleh. Itu cabaran daripada Allah Azza wa Jalla. La yaktu Nabi Muslihi. Mereka tak akan boleh buat. Aha. Nak dengar cerita? Cerita kata sama yang kuris, sama yang kuris dulu lah. Sama yang duduk lawan dengan Nabi dulu. Dia cuba nak tiru surah Al-Fil. Nak tiru surah Al-Fil. Dia pun buat surah Al-Fil. Wa ma adraka mal fil. Gajah, apa yang kau tahu tentang gajah? Jismun kabir khartum tawil. Tubuhnya yang besar, belalainya panjang. Gapo dia? Gapo dia cerita? Ini bukan cerita dongeng budak-budak ni. Nah. Ini orang panggil cerita dongeng budak-budak pasal jenis Duduk main belalai panjang tubuh besar. Gak apa cerita gajah. Allah Ta'ala buat gajah nak kita fikir. Bukan duduk main cerita. Kita belajar belalai panjang begitu. Baiklah. Dalil yang ketiga. Yang ketiga. InsyaAllah. ini yang merupakan yang terakhirlah Dalam sidi kita ini. Biiznillahi azza wa jala. Dia panggil fitrah. Dalalatul fitrah asal kejadian manusia mencari Tuhan. Fitrah kejadian manusia yang telah Allah jadikan dalam hati hamba-hambanya mengakui keesaan Tuhan ianya merupakan suatu perkara yang telah tetap dalam diri manusia. Apabila manusia ditimpa bala bencana mereka akan mendapatinya dalam fitrah jiwa dia serta kembali kepada Allah Azza wa Jalla jika seorang manusia selamat daripada keraguan yang melemahkan imannya dan syahwat yang merubah perjalanan fitrahnya, nascaya mereka akan dapati dalam dirinya pengakuan serta kepatuhan kepada keesaan Allah Azza wa Jalla dalam uluhiyah ketuhanannya. Nama-namanya, sifat-sifatnya dan perbuatannya juga akan penuh kepada akan patuh kepada pengajaran syariat yang dibawa oleh Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam ke atas mereka. Itulah yang dikatakan kepatuhan itu mari daripada mana? Mari daripada dilalatul fitrah, kejadian asal manusia semuanya nak kepada kebenaran. Firman Allah Taala, fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatarannasa alaiha, la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun munibina ilayhi wattaqu wa aqimus salah wa la takunu minal musyrikin setelah setelah jelas kesesatan syirik itu maka hadapkanlah dirimu dirimu engkau dan pengikutmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada agama Allah yang murni yaitu agama yang Allah ciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadinya untuk menerimanya tidaklah ada sebarang perubahan pada ciptaan Allah taala itu itulah agama yang teguh tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui tak faham adalah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikut-pengikutmu sentiasa merujuk kembali kepada Allah dengan mengerjakan amal-amal bakti serta bertakwalah kamu kepadanya dan kerjakanlah sembahyang dengan betul dan sempurna dan janganlah kamu tergolong dari mana-mana golongan orang-orang musyrik jadi ayat ini dia panggil fitratallahi allazi fatarannas mana dalam jiwa manusia ini ada sifat semula jadi mencari mengakui adanya Allah azza wajalla ha ni Orang etis sekalipun. Memang. Dia etis tu baru jadi. Ya. Ha, sekarang dia mengaji para tinggi-tinggi, akan jadi etis. Ha, jadi yang asalnya, dia mengaku dalam alam zuriat ah lagi, di alam di alam zuriat ah lagi, mereka mengaku mereka sebagai hamba Allah. Bila Allah tanya, Alastubi Rabbikum, Qalu Balam. Baiklah. Dalam hadis Nabi sallallahu baginda bersabda kullu mauludin yuladu al-fitrah setiap anak yang dilahirkan mereka lahir di atas landasan fitrah yang suci bersih. Maknanya tak ada syirik, tak ada tak ada apa-apa. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassirani aw yumajjisanihi maka kedua ibu bapanya lah yang mencorakkan hidupnya menjadi Yahudi atau Nasrani atau Majusi penyembah api. Zaman kita hari ini menjadi liberal, jadi sekular, jadi macam-macam pemikiran yang karut-marut. Sebagaimana binatang telah dimelahirkan anaknya dengan sempurna. Apakah kamu tidak sedar ada di antaranya yang cacat putus hidung. Atau dengan sebab perbuatan tuannya. Ada juga cacat. Kemudian Abu Hurairah RA membaca ayat. Teruslah. Fa'akim wajhakali dini hanifah. Fitrat Allahi latifataran nasa alaiha. Iaitulah fitrah. Uh, Turutlah terus agama Allah iaitu agama yang Allah Taala ciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadinya untuk menerimanya. Hadis ini bukan dalam Bukhari. Kita kata alhamdulillah tamaklah perbincangan kita pada kali ini iaitu lah tentang tiga perkara mafhumul ibadah makna ibadah yang kedua syarat qabulul ibadah syarat Allah Taala nak terima ibadah itu mesti ikhlas dan mutabaatun nabi sallallahu alaihi wasallam Kemudian kita bawa pula di sini Iaitulah bagaimana merealisasikan ubudiah pengabdian diri kepada Allah Taala. Kita kena terima akur dengan apa yang diputuskan oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian datang tiga dalil tanda bukti adanya Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah Taala buka kepada kita hati baik dan mantapkan akidah kita tidak bergoyah termasuklah anak-anak yang kita sayangi semaya mereka selamat di dunia dan aman di akhirat insya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian Tamaklah kita rukun yang pertama. InsyaAllah kita akan masuk dalam sesi yang akan datang. Rukun yang kedua. Sekarang kita berpindah kepada sesi tanya-jawab. Kalau ada soalan. Silakan. Kalau tak ada soalan, kita tamat. Ada soalan buka ya. Buka mic, tanya. Tak adalah. sila silakan kepada yang ada nak bertanya soalan kepada Datuk sebelum kita selesaikan siri pengajian kita pada malam ini. Baiklah, biasanya mengikut dalam kaedah alim motivasi kata orang tak tanya soalan tu dua sebab. Nah bila kita kuliah ni orang tak tanya soalan tu dua sebab. Sebab yang pertama dia faham semua. Alhamdulillah, saya letak kategori yang pertama lah pada jemaah kita. Sebab yang kedua, dia tak faham semua, dia tak tahu apa orang yang cakap. Ini tak berlaku kepada orang-orang yang pencinta ilmu sekalian. Jadi insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam minggu yang seterusnya. Minggu depan ni, hari Jumaat depan, saya dijemput untuk menghadiri muzakarah haji kebangsaan bagi tahun 1446. Mudah-mudahan ada input-input keputusan-keputusan muzakarah yang baru-baru untuk sama-sama kita ambil manfaat dalam muzakarah ilmu yang sangat uh, penting. Bagi anak penting menghadiri muzakarah haji ini penting sebab apa? Sebab kita boleh terima maklumat-maklumat yang baru uh, khususnya pembesaran masjid dan lain-lain kawasan mina yang sentiasa di di apa ni di upgrade keadaannya oleh pihak pemerintah. Jadi kita daripada pihak muzakarah, pihak pihak pembimbing perlu maklumat yang baru. Jadi insyaallah uh, jadi minggu depan ini kita ke muzakarah haji dan kita akan sambung dalam siri yang akan datang dalam minggu yang berikutnya biiznillahi azza wajalla subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh